سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا أما بعد. Yang dihormati Tuan Imam, seterusnya barisan ahli jawatan kuasa surau muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertamanya kita mengucapkan syukur kepada Allah Azza wa Jalla kerana pada pagi yang penuh barakah ini kita dapat lagi sama-sama menunaikan salat fardu subuh secara berjemaah, dan seterusnya kita dapat duduk sebentar dalam surau ini untuk kita mendengar kuliah tentang Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dah bertangguh 2 minggu kan? Sebabkan kita cuti Aidil Adha tahun ni. Jadi tahun ni kita punya Aidil Adha special sikit. Sebabnya biasa saya tanya kalau macam ni specialnya tanya sebab apa? Biasanya sebab cuti panjang lah tahun ni, sebab seminggu. Tapi saya kata specialnya adalah sebab tahun ni kita raya 10 Zulhijjah itu pada hari Jumaat. Hari Jumaat. So jarang-jarang lah berlaku. Jadi kita ni barulah dengar tentang kalau berkumpul 2 hari raya dalam satu hari. Untuk umat Islam, raya Jumaat tu hari raya. Hari raya. Jadinya Jumaat dan hari raya Aidil Adha berada dalam satu hari. Kan, mazhab Syafi'i adalah kita tetap solat solat Jumaat walaupun dia berada pada hari raya, ataupun walaupun kita dah solat pagi tu hari raya. Jadi kita baca ataupun dengarlah sikit ustaz-ustaz cerita ulas tentang hari tersebut, berkumpulnya 2 hari raya. Satu nikmat yang sangat besar lah, iaitu kita berada dalam 2 hari raya pada hari yang sama. Mudah-mudahan apa yang kita lakukan amalan sepanjang Idul Adha ataupun Zulhijjah, awal Zulhijjah kita itu, kemudian kita puasa pada hari ke-9 Zulhijjah, siam yang dinamakan sebagai siam yaum Arafah, yang seperti mana disebut dalam hadis Abi Qatadah Al-Ansari dalam riwayat Al-Imam Muslim, yang mana Nabi kata siam yaum Arafah ahtasibu 'ala Allah ay kafiru sanah allati qablah wallati ba'dah. Siam yaum Arafah itu diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala dosa selama 2 tahun. Sanah allati qablah, tahun sebelum dan tahun selepas. Kemudian hari ke-10 tu kita nyambut hari raya. Kemudian lepas itu kita ada hari tasyrik, yang mana kita yang tak buat haji ni kita buat korban. Kita buat korban. Surau ni buat korban? Tak buat campur. Inilah dengan gabung dengan surau lain. Saya semayang raya di USG Masjid Al-Falah. Korbannya 21 ekor lembu, kambing ni saya tak tahu apa-apa. So insya-Allah lah kita punya kesedaran umat Islam khususnya di Malaysia makin bertambah tentang korban. Sebab apa? Sebab korban adalah satu ibadah yang dituntut bagi orang yang tak buat haji. Kadang-kadang kita suka buat amalan yang orang haji punya amalan, tapi kita nak buat, sedangkan kita tak buat haji. Punya hebatnya Aidil Adha ini, Allah dalam Islam dia dah bahagi dah amalan untuk orang buat haji, amalan untuk orang tak buat haji, supaya orang yang tak buat haji tak terasa hati, ataupun supaya dia dapat kelebihan itu juga. Jadi contohnya macam puasa hari Arafah, kita tak buat haji, sepatutnya kita puasa, sebab itu adalah amalan yang diberikan khusus untuk orang yang tak buat haji. Tapi ada juga yang terlepas pandang dan sebagainya. Tapi ada amalan-amalan yang memang orang buat haji dia. Contohnya berkumpul di Arafah dan sebagainya, berkumpul di Mina, kan? Jadi itu amalan-amalan khusus bagi mereka. Kita yang dekat sini, kita korban hari tasyrik. Kita sembahyang raya. Dia orang hari 10 Zulhijjah, dia orang ada dekat Mina melontar. Kita tak payahlah melontar dekat sini. Kita sembahyang raya. Jadi ada amalan-amalan yang khusus buat mereka, ada yang khusus buat kita. Dan specialnya Aidil Adha ni dia
Dia start daripada 1 Zulhijjah lagi. Maksudnya dia ada muqaddimah, dia ada penutup. Dia ada pembukaan, dia ada penutup. Ulama' kata nak tengok kehebatan sesuatu amalan itu apabila ada pembukaan, ada penutup. Tonton tengok solat. Hebatnya solat itu dia dimulai dengan wuduk lagi. Start daripada wuduk lagi, kita dalam kepala otak kita dah mindset bahawa kita nak solat. Kemudian kita solat. Kemudian lepas solat kita ada zikir lagi, ada wirid lagi, sebagai penutup kepada solat. Nak tunjukkan hebatnya solat itu. Sama juga dengan Aid Adha itu, dia mula dengan 1 Zulhijjah lagi. Bila mana Allah bagi kelebihan dekat 1 sampai 10 Zulhijjah. Kemudian bukan berhenti pada 10 Zulhijjah tu, hari raya balik raya tidur, tak. Lepas tu ada hari tasyrik yang mana kita sunat untuk berkorban. Cuma ni tahun ni kita agak ni lah, sebabnya hari raya korban kita bertemu dengan sukan si. So banyak billboard ke apa benda sebagainya, iklan ke apa, memang banyak sukan si. Sampai kan satu ketika saya nak tengok berita, saya tengok majoriti daripada cerita berita tu cerita sukan. Sedangkan setiap tahun biasanya kita kalau tengok berita hari 1 hingga 10 Zulhijjah ni rasa macam tenang. Sebab apa? Sebab setiap hari ada laporan yang detail tentang jemaah haji kita dekat Malaysia. Dia pergi mana, dah sampai mana, berapa orang sakit, berapa orang meninggal, semua kita tahu walaupun kita dekat Malaysia. Tapi mungkin tahun ni sebab dia bertembung dengan acara besar Malaysia punya sukan, jadi agak tenggelam sikit berita tentang haji ataupun jemaah haji kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala terima amalan kita semasa kita berada di dalam awal Zulhijjah. Baik, kita akan teruskan kita punya pengajian dalam Sirah Nabawiyyah. Kita berhenti sebelum ini pada bab penindasan terhadap sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita tahu bahawa apabila Nabi start untuk merancang dakwah secara terang-terangan, selepas daripada tahun ketiga, 3 tahun Nabi dakwah secara secara sembunyi-sembunyi. Kemudian bila mana Nabi start dakwah secara terang-terangan, pada waktu itu startlah orang kufar Quraisy untuk menekat dakwah Nabi juga secara terang-terangan. Macam-macam yang dah dibuat untuk sekat dakwah Nabi, dan kita juga dah bicara semua perancangan mereka. Dan kita kata yang akhir sekali dia orang cuba untuk menyeksa secara fizikal. Secara mental tak payah cakap lah, macam-macam dia orang buat. Akhirnya dia orang kata kita kena dera secara fizikal. Dan apabila fizikal mereka kena sakit, barulah mereka rasa mereka nak berkembali kepada agama nenek moyang dia. Sampai kan ada seorang sahabat, dia kata, punyalah dahsyat orang kafir Quraisy ni nak suruh sahabat-sahabat Nabi yang dah beriman tu untuk kufur. Sampai dia orang paksa cakap, aku kufur pada Allah dan aku beriman kepada Lat wal Uzza, 2 berhala ni lah. Sampaikan kalaulah ada serangga lalu depan orang itu, dia tengah kena dera tu, kalau ada serangga lalu, dia akan cakap aku beriman dekat serangga ni. Sampai macam tu, maknanya kena seksa, kena paksa sampai macam tu sekali. Dan kita cerita tentang Bilal bin Rabah, yang mana dia diseksa oleh tuannya. Kemudian akhirnya Allah angkat darjat dia dengan dia menjadi muazzin bagi Nabi SAW. Kemudian kita cerita tentang Khabbab ibn al-Ard, hamba juga kepada seorang perempuan namanya Ummu Anmar. Khabbab ni tukang besi, tukang buat pedang. Jadi bila macam tu memang kena seksa bab-bab api je lah, sebab dia memang kerja main api. Sampaikan satu ketika Nabi tengok Khabbab diseksa oleh Ummu Anmar, Nabi kata, Allahumma ansur Khabbab, ya Allah ya Tuhanku, kau berilah pertolongan kepada Khabbab. Dan doa Nabi ni sangat special tuan-tuan. Akhirnya Ummu Anmar itu keesokan ataupun beberapa hari lepas tu dia kena penyakit yang misteri lah. Dia kena satu penyakit misteri, dan dia tidak boleh diubati melainkan dengan api. Dia seksa Khabbab dengan api, akhirnya dia kena ubat dengan api. Tapi bukan ubat yang dia kena, akhirnya dia mati disebabkan api itu. Jadi ada para ulama' dia kata apa? Kama tadin tudan. Macam mana kita buat orang, Allah akan buat kita macam tu.
Kalau kita zalim orang, Allah Subhanahu Wa Taala akan zalim pada kita. Kalau kita mudahkan orang, kalau kita selesaikan masalah orang, Allah Subhanahu Wa Taala akan selesaikan masalah kita. Jadi Khabbab ini kita dah cerita dah yang dia ni hidup sampai zaman Umar bin Khattab. Bila mana Umar bin Khattab nak bagi gaji ataupun nak pilih pegawai, dia pilih gaji ranking tu bukan ikut DG lah, diikut siapa yang awal masuk Islam. Siapa awal masuk Islam. Cumanya Abu Bakar tak setuju. Abu Bakar kata tak payah ikut macam tu. Tapi Umar bin Khattab diikut siapa yang awal masuk Islam, dia yang lebih banyak gaji dia. Jadi Khabbab ni antara yang awal masuk Islam. Bila dia awal masuk Islam, gaji dia antara yang paling banyak. Sedangkan dari sudut jawatan tak adalah tinggi sangat pun. Cumanya dia dapat speciality gitu. Bila macam tu, dia ada duit lebih, dia buat satu tabung khas untuk siapa-siapa yang tak ada duit, yang tak cukup keperluan, boleh ambil terus. Tak payah isi borang, tak payah apa, ambil terus daripada tabung tersebut. Akhirnya pada waktu Khabbab nak meninggal, Khabbab dia menangis, dia menitiskan air mata. Dia menitiskan air mata, kemudian anak-anak beranak dia yang duk tunggu dia sakaratul maut tu tepi dia, dia kata, wahai ayahku, dah kenapa engkau menitiskan air mata? Khabbab dia jawab, dia kata, aku menitiskan air mata bukan sebab aku menyesal sebab aku diseksa dulu-dulu dan sebagainya, tapi aku menitiskan air mata apabila aku melihat aku nak tinggalkan dunia ni dalam keadaan aku mendapat harta, mana ada baki harta aku lagi. Dia katalah, waktu mula-mula awal tu aku satu geng, ataupun aku ada geng-geng yang diseksa macam aku juga, hamba diseksa. Mereka ni mati awal daripada aku, so mereka tak sempat untuk rasai kenikmatan dunia. Ada duit lebih, sebagainya. Aku ni mati lambat sikit, so bila mana zaman Umar dapat duit lebih, aku dapatlah buat macam-macam dengan duit tu. So aku sempat rasa kenikmatan dunia. Jadi bila macam tu, aku takut kalau aku dapat rasa kenikmatan dunia, dia akan mengurangkan kenikmatan aku di hari akhirat nanti. Maknanya bila dapat saham kat dunia lebih, maka akhirat takut turun. Dia takut macam tu. Khabbab ibn al-Ard. Kemudian kita cerita juga tentang Sumayyah, Yasir dan juga Ammar, bapa dia Ammar. Yasir bapa dia Ammar bin Yasir. 3 orang keluarga yang diseksa secara depan-depan. Special ni kenapa? Sebab yang sebelum ni dia kena seksa seorang-seorang, yang ni depan-depan. Betapa menyayatkan hati bila kita tengok suami, isteri ataupun anak kita menjerit meraung depan kita, dalam keadaan kita tak boleh nak bantu. Ammar bin Yasir, dia tengok ayah dia kena seksa, dia tengok mak dia kena sula, mati. Trauma sahabat tu, trauma Ammar. Akhirnya bila mana sampai ketika Ammar yang kena seksa, akhirnya Ammar terpaksa menurut apa yang Abu Jahal nak. Dia kata, kau nak cakap, kau nak suruh aku cakap aku beriman dengan Lat wal Uzza, aku cakap lah. Sebab apa dia boleh cakap benda tu? Bukan sebab iman dia tak kukuh, bukan sebab dia tak boleh nak apa, tapi sebab dia ni bukan diseksa secara fizikal. Sebelum lagi dia dah diseksa secara mental. Depan dia tengok ayah dia kena seksa, depan mata dia tengok mak dia mati dan sebagainya. Akhirnya dia terpaksa cakap macam tu. Bila macam tu, Abu Jahal lepaskan dia. Bila lepaskan dia, Ammar pergi jumpa Nabi SAW. Dia mengadu apa yang telah dia lalui. Akhirnya Nabi kata, kaifa tajidu qalbak? Nabi kata, engkau sekarang ni, engkau apa yang kau rasa? Maknanya, adakah engkau cakap itu sekarang ni kau masih lagi beriman dengan Lat wal Uzza seperti mana yang kau cakap tadi? Ammar kata tak. Sebab disebabkan itu Allah Subhanahu Wa Taala turunkan tentang ayat, sesiapa yang bercakap sesuatu perkara yang kufur sedangkan hati dia tidak berkata begitu, maka dia diampunkan oleh Allah Azza wa Jalla. Illa man, kecuali orang-orang yang betul-betul bercakap memang dia nak kufur lah. Tapi kalau dia dipaksa ataupun dalam keadaan darurat, dalam keadaan hati dia tak cakap macam tu, maka dia diampunkan oleh Allah Azza wa Jalla. Ini 3 orang ataupun tiga kumpulan yang diseksa, dan mereka ini semua adalah hamba. Kenapa mereka boleh diseksa? Sebab mereka tak ada backup yang kuat. Hamba, jadi tak ada backup yang kuat, tak ada siapa-siapa yang nak tolong dia kalau dia diseksa.
Dia tak ada keturunan yang mulia, yang tinggi, yang boleh backup, yang boleh bantu dia kalau dia diseksa. Ada seorang hamba namanya Suhaib ibn Abdul Aziz Ar-Rumi. Suhaib ibn Abdul Aziz Ar-Rumi. Dia ni pun sama juga, tapi cerita dia lain sikit. Dia ni hamba orang Arab, kemudian dia berpindah ke Rom, jadi hamba di sana, Rom. Kemudian apabila dia kata bila nak mati, aku rasa aku kena mati kat negara Arab juga, sebab aku ni darah Arab. Akhirnya dia balik ke negara Arab. Dia jadi hamba kepada seorang namanya Abdullah bin Jud'an. Abdullah bin Jud'an ni dia taklah sezalim Abu Jahal, taklah sezalim Ummu Anmar tu. Jadi dan Abdullah bin Jud'an ni dia layan si Suhaib ni dengan baik. Dia ni businessman, so dia tengok Suhaib ni orang bijak, ada akal. Dia pun ajar Suhaib ni bisnes. Akhirnya Suhaib ni jadi orang kepercayaan Ibn Jud'an. Bila mana Ibn Jud'an mati, dia wasiatkan harta dia itu semua kepada Suhaib. Dan dia kata, Suhaib, engkau bebas, bila aku mati engkau bebas. Jadi Suhaib ni adalah satu-satunya hamba tapi kaya. Dia hamba tapi kaya. So bila Islam dah, bila Nabi sallallahu alaihi wasallam perintahkan untuk berhijrah ke Madinah, Suhaib pun nak keluar daripada Mekah, nak pergi ke Madinah. On the way tu, dekat boundary tu, dekat sempadan tu, dia ditahan oleh penduduk Mekah, Abu Jahal dan geng. Abu Jahal semua, bila mana Suhaib tengok Abu Jahal semua dah duduk kepung dia, Suhaib pun keluar ataupun turun daripada unta dia. Dia ambil anak panah dia dengan busur dia. Suhaib kata dekat Abu Jahal, dia kata, engkau tahu aku ni seorang pemanah yang hebat, sharpshooter lah. Engkau tahu aku ni hebat, tepat dalam memanah. Sebelum kau dapat bunuh aku, anak panah ni dah kena tusuk badan kau seorang-seorang, sebelum sempat kau nak bunuh aku. Ya. Jadi bila Suhaib kata macam tu, menggeletar jugalah Quraisy ni bila cakap macam tu. So dia kata kalau nak bunuh Suhaib ni agak sukar. Jadi akhirnya dia cuba untuk ancam, ataupun dia cuba untuk main reverse psychology. Dia kata, kau waktu datang ke Mekah Suhaib, dalam keadaan kau tak ada duit langsung, miskin, hamba. Kemudian kau dibela oleh Abdullah bin Jud'an. Abdullah bin Jud'an bagi kau macam-macam harta sebagainya. Tiba-tiba kau nak keluar daripada Mekah, engkau dah habis bolot semua harta orang kami. Mana Abdullah bin Jud'an ni orang Arab. Engkau dah habis bolot harta kami, kemudian kau nak bawa harta kami keluar daripada Mekah, macam tu je. Kau ingat kami nak biarkan macam tu? Dia kata macam tu. Abdullah bin Jud'an, Suhaib dia malas nak bertengkar bagai semua. Akhirnya dia kata, kalau kau nak, aku bagilah. Suhaib bagi semua harta yang dia ada, hatta binatang tunggangan yang dia naik waktu dia nak berhijrah tu, dia bagi semua. Dia bagi tahu siap, harta-harta dia ada kat mana yang lain, kau nak ambil. Sebab Suhaib ni bukan dia pandang apa, dia pandang dia nak pergi ke Madinah. Sebab Nabi dah arahkan supaya orang Islam berhijrah ke Madinah. Jadi tak ada apa yang tinggal pada Suhaib. Dalam keadaan dia nak keluar kota Mekah tu, dia antara orang yang kaya raya. Tak sampai ke Madinah lagi dia dikenali sebagai orang yang paling miskin. Tak ada benda yang ditinggalkan. Hatta binatang tunggangan yang dia nak guna pergi ke Madinah tu pun dia bagi dekat Quraisy. Dia kata, kau nak sangat kan, apa benda semua kau ambil. Jadi dia selai sepinggan dalam keadaan nak pergi ke Madinah. Tuan-tuan bayangkan, kita naik bas tu pun 2-3 kali berhenti tu, nak minum air, nak kencing sebagainya. Dia dalam keadaan dia binatang tunggangan pun tak ada. Ada baju dengan pakaian dia saja. So bila mana nak sampai ke Madinah, lalu Quba dulu. Nabi berhenti ke Quba. Jadi bila Nabi dekat Quba, tengok ada orang datang dalam keadaan teruk sangat, kusut masai, lepas tu separuh mati, terlampau letih. Orang lain sampai tak kenal itu Suhaib. Tapi Nabi SAW kenal ni Suhaib. Nabi kata, apa dah jadi Suhaib? Suhaib pun ceritakan. Kemudian Nabi kata, Rabihat tijarataka ya Suhaib. Rabihat tijarataka ya Suhaib. Beruntunglah, ataupun apa yang kau buat tu, perniagaan yang kau buat itu, untunglah perniagaan. So jangan ingat kita bagi duit, bagi harta tu
menyebabkan Suhaib makin miskin. Tak, sebenarnya Suhaib makin untung. Tak, Nabi tak kata makin kaya lah Suhaib. Tak, dari sudut zahirnya memang makin miskin, tapi perniagaan itu makin untung. Maksudnya dulu dia main harta, sekarang dia main harta akhirat. Apa yang dia nak adalah redha Allah Azza wa Jalla. Suhaib bila dengar macam tu dia kata, ini adalah perkataan yang kedua yang aku dengar selepas daripada malaikat Jibril. Maknanya malaikat Jibril dah puji Suhaib tentang apa yang dia buat, dan kemudian Nabi SAW pun puji juga Suhaib. Jadi Suhaib bin Abdul Aziz ni terkenal sebagai seorang yang pergi ke Madinah hijrah dalam keadaan berlenggang. Tak ada benda yang dia bawa. Tak ada benda yang dia bawa. Contoh tengok pengorbanan seorang sahabat apabila mereka ini sanggup untuk buat apa saja untuk Islam dan juga untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini adalah beberapa penindasan yang dilakukan oleh orang Quraisy terhadap sahabat Nabi. Hari ini kita nak masuk sedikit tentang penindasan terhadap Nabi sendiri. Nabi sendiri. Nabi ni dari sudut ranking, kita tak payah bandingkan dia dengan kita. Memang jauh lah. Bandingkan dia dengan Nabi yang lain. Satu taraf tu. Bandingkan dia dengan Nabi yang lain. Jangan banding dengan kita. Antara dia dengan Nabi yang lain, dia lagi tinggi ranking. Maksudnya ranking dia adalah ranking paling first. Makhluk Allah ni ranking paling first kali Nabi SAW. Khalilullah ni atas lagi daripada sahabat, kekasih Allah Azza wa Jalla. Orang yang paling dicintai oleh Allah Azza wa Jalla. Kita kalau kita cinta seseorang, anak kita kalau nyamuk gigit dia pun kita marah nyamuk tu. Walaupun kita tahu nyamuk tu akan gigit dia lagi, tapi kita marah sebab kita nak bagi tahu bahawa sanggup buat apa saja. Kalau ada benda yang menyakiti orang yang kita cintai, kita sanggup buat apa saja. Anak kita terlanggar kayu, anak kita memang salah, tapi kita tak peduli. Kita marah kayu tu, tendang kayu tu. Sebab apa? Sebab kita nak bagi anak kita rasa sedap hati. Allah Azza wa Jal, Nabi dalam keadaan Nabi itu orang yang paling dicintai oleh Allah. Ranking paling tinggi dalam makhluk atas muka bumi, Nabi ranking paling tinggi. Tapi dalam keadaan macam tu, Nabi tetap pernah diseksa oleh kafir Quraisy. Adakah disebabkan Allah biarkan kekasih dia diseksa? Tak, ada ketika orang kafir nak seksa Nabi, Allah jaga. Nanti kita akan cerita beberapa kisah. Allah jaga. Ada je benda yang berlaku yang menyebabkan orang kafir Quraisy tak dapat nak seksa Nabi. Ada ketika orang kafir Quraisy seksa Nabi, dapat apa yang dia nak buat tu. Dia nak buat dekat Nabi macam ni, dapat dia buat. Puas hati dia orang. Adakah waktu itu Allah tak jaga? Tak, waktu itu dengan hikmah Allah Azza wa Jalla, ada beberapa perkara yang Allah nak sampaikan dekat kita yang tengah belajar sirah ni. Nanti kita akan tengok beberapa kisah. Nabi SAW ni adalah orang yang daripada keturunan yang mulia, Bani Hashim. Kita dah cerita panjang tentang keturunan dia. So akhirnya Nabi ni dijaga oleh Abu Talib. Dan Bani Hashim ni keturunan yang mulia. Maksudnya kalau Nabi kena sesuatu, orang daripada Bani Hashim takkan berdiam diri. Mereka akan pertahankan Nabi. Sebab apa? Sebab orang Arab ni keturunan lagi mulia daripada agama. Tak kisahlah kau nak agama apa, tapi kalau keturunan disentuh, maka mereka akan mempertahankan. So belakang Nabi itu ada Bani Hashim yang diketahui oleh waktu itu Abu Talib. Dan Abu Talib ni seorang manusia yang dihormati waktu itu. Sebab itu orang kafir Quraisy tak berani buat sebarang-sebarang dengan Nabi, sebab mereka tahu bahawa Nabi ni ada orang yang akan backing Nabi SAW. Ala kulli hal, walaupun macam tu, mereka tetap cuba sedaya upaya untuk seksa Nabi. Macam-macam perancangan yang dia buat. Satu ketika Abu Jahal ni memang dalang lah dalam segala bentuk benda jahat ni, memang dia je. Dipanggil sebagai Abu Jahal. Sebab tu kita kata Abu Jahal, bapa segala kebodohan. Orang Quraisy dipanggil Abu Hakam, bapa segala bijak. Tapi kita panggil Abu Jahal, bapa segala kebodohan. Jadi Abu Jahal ni satu hari dia dekat Kaabah, duduk berborak dengan geng-geng dia. Dia kata apa? Dia kata, kalau aku nampak Muhammad hari ni, kalau aku nampak Muhammad, aku nak pijak kepala dia, kemudian aku nak baling pasir dekat muka dia.
So itu adalah satu bentuk penghinaan yang amat dahsyat lah untuk orang Arab. Maksudnya muka ni adalah benda yang paling dahsyat. Maknanya kalau baling pasir atas muka tu, maksudnya nak kata nak hina betul-betul lah. Jadi Nabi SAW hari itu Nabi pun masuk ke Kaabah. Maknanya Nabi berada di Kaabah, Nabi nak solat. Abu Jahal kata ini adalah satu peluang aku. Memang kita kata tadi baru aku cakap, kemudian nak Muhammad pun datang. Abu Jahal pun apa lagi, dia pun cuba untuk buat apa yang dia cakap, apa yang dia rancang tu. Dia pergi dekat Nabi, dia nak pijak kepala Nabi. Tuan bayangkan, dia nak pijak kepala Nabi. Bila dia nak pijak tu, orang lain tu yang duk borak dengan dia tadi duk terperhati dah, nak bersorak ni. Bila Abu Jahal dapat buat dia nak bersorak. Tiba-tiba bila Abu Jahal nak buat, baru nak pijak, Abu Jahal tu ke belakang balik. Kemudian dia datang ke kawan-kawan dia balik dalam keadaan dia muka ketakutan. Dah kawan-kawan dia cakap, tadi kau bukan main backing lagi semua sebagai beranilah apa semua, tiba-tiba kau baru nak pijak, kau dah datang sini muka takut. Abu Jahal kata, waktu aku nak pijak Muhammad, ada api yang duduk tengah-tengah antara kami. Ada api yang duduk tengah-tengah, kemudian ada sayap dekat atas api itu. Aku jadi takut lah, macam kan aku pijak rupa masuk api sebagainya. So aku lari, aku ke belakang. Nabi SAW bila mana ditanya tentang peristiwa tu, Nabi kata, malaikat duk tunggu jaga aku. Kalau Abu Jahal datang serang aku, maka dia akan dihancurkan sehancur-hancurnya. Masa malam itu api itu nak bagi tahu malaikat yang menjaga. So sayap yang dia nampak itu adalah malaikat. Kalau Abu Jahal masuk serang, tetap serang juga, dia tak ke belakang, maka dia akan dihancurkan oleh malaikat. Jadi pada waktu itu Nabi SAW dijaga oleh para malaikat. Uqbah ibn Abi Mu'id ni pun sama juga, seorang yang sangat-sangat mengarut. Musuh Nabi ni ada dua pesen. Pesen apa? Ada dua style. Satu musuh yang dia buat taktik-taktik kotor, yang jenis buat benda-benda mengarut. Kalau kita kata jenis baling batu sorok tangan, kemudian pukul belakang, kemudian lari, jenis tu. Jenis tak berani berdepan, buat benda-benda taktik-taktik yang kotor lah, yang hina. Antaranya Uqbah ni Abu Jahal. Dia jenis kalau jumpa Nabi nak pijak lah, nak itulah apa sebagainya. So orang jenis macam ni, walaupun dari sudut keturunan dia mulia, tapi taktik yang digunakan itu untuk sekat dakwah Nabi, taktik yang bukan taktik gentleman lah orang kata. Bukan taktik gentleman. Dia tak berani untuk berlawan hujah, tak berani untuk berlawan dan sebagainya. Dia hanya nak kata, aku jumpa dia, aku nak pijak lah, aku jumpa aku nak bunuh, macam tu je. Sebab apa? Sebab dia tahu ada orang belakang ni akan backing dia. Tapi ada musuh-musuh Nabi yang jenis, ialah dia musuh dengan Nabi juga, tapi dia berani untuk berlawan hujah dengan Nabi. Dia berani untuk berlawan hujah. Ialah kalah tu memang kalah, cumanya dia tak guna taktik-taktik macam tu, taktik-taktik kotor macam Abu Jahal nak pijak-pijak semua, tak. Antaranya lah Umar bin Khattab, Khalid bin Walid, Amr bin As. Ni semua dulu musuh Nabi. Musuh Nabi dulu. Tapi dia jenis orang yang gentleman. Jumpa Nabi, dia akan berlawan hujah dengan Nabi. Walaupun dia kalah, tapi sekurang-kurangnya taktik dia tu gentleman. Dan musuh yang dalam kalangan macam ni, biasanya Allah Subhanahu Wa Taala akan bagi hidayah masuk Islam. Satu Umar masuk Islam, Khalid masuk Islam, Amr bin As masuk Islam. Tapi kalau musuh yang jenis guna taktik-taktik kotor ni, dia tak masuk Islam, Allah tak bagi hidayah. Ada Uqbah, Umayyah dan sebagainya, tak masuk Islam. Walaupun mereka musuh Nabi, sebab tak ada kebaikan pada diri mereka. Allah Subhanahu Wa Taala dengan hikmah dia tengok dia ni memang tak boleh berubah. Daripada dalam diri memang tak boleh berubah. Sebab itu tak diakhirkan dengan masuk Islam. Uqbah ibn Abi Mu'id ni satu hari dia duduk dengan Abu Jahal dekat Mekah, dekat Kaabah. Jadi bila tengok Nabi SAW, Nabi ni memang jenis sembahyang dekat Kaabah. Nabi tak takut dengan orang. Ada setengah hamba-hamba memang tak berani sembahyang dekat Kaabah. Sebab apa? Sebab dia takut kalau dia kena serang, dia kena apa sebagainya, tak ada orang akan backing dia. Tapi Nabi berani sembahyang di Kaabah.
So bila Uqbah tengok Nabi tengah semayang, Uqbah pun dia pergi dekat Nabi. Dalam keadaan waktu itu Nabi tengah sujud, dia ambil dia punya selendang dia, yang panggil shawl dia tu, dia ambil, kemudian dia jerut leher Nabi dengan selendang dia. Jerut itu memang jerut nak matikan tu, jerut nak bunuh, bukan jerut saja. Sampaikan ada kesan pada leher Nabi SAW. Bila dia jerut itu, akhirnya datang Abu Bakar. Abu Bakar, ada orang bagi tahu Abu Bakar tu Muhammad tengah kena jerut leher sampai nak mati oleh Uqbah ibn Abi Mu'ayyid. Abu Bakar datang. Hebat tak hebatnya pengorbanan Abu Bakar ni. Dia datang terus pergi ke Nabi. Dia terus selesaikan, dia tu tolak Uqbah bin Abi Mu'ayyid. Dia kata kat Uqbah, "Ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah." Engkau ni Uqbah, adakah engkau nak bunuh seorang manusia yang mengatakan bahawa Tuhan aku adalah Allah Azza wa Jalla? Adakah dengan sebab dia cakap macam tu kau nak bunuh dia? Sedangkan kau tahu dia dengan kau satu keturunan. Satu keturunan, maknanya Quraisy, keturunan yang sama. Tapi disebabkan sebab dia cakap tentang, dia cakap tentang Allah Azza wa Jalla, sembahlah Tuhan yang satu, engkau nak bunuh dia sebab itu? Abu Bakar cakap macam tu. Pernyataan, statement Abu Bakar ni dirakamkan sebiji oleh Allah Azza wa Jalla dalam Quran. Allah ambil sebiji statement itu dirakamkan statement itu dalam Quran, nak menggambarkan bahawa Abu Bakar ini dia orang yang sangat-sangat mempertahankan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu kalau kita tengok Abu Bakar, kadang-kadang orang bila cerita Abu Bakar, memang dia kata Abu Bakar begini-begini, nampak macam amalan dia sikit. Nampak macam sikit. Sebab kita tengok terawih sebagainya, kan Abu Bakar tak diceritakan pun. Biasanya kalau cerita terawih, cerita Umar bin Khattab. Kalau cerita berperang meluaskan kawasan Islam, Umar bin Khattab. Sebab Umar, dia punya tempoh pemerintahan dia panjang. Adapun Abu Bakar, tempoh pemerintahan dia tak panjang, 2 tahun lebih 3 bulan, kan? Jadi banyak perkara-perkara yang tak diceritakan, seolah-olah Abu Bakar ini amalan dia sedikit. Tapi kalau kita tengok macam mana Nabi sendiri puji Abu Bakar, sampaikan, katakan, kalau aku diberi pilihan untuk memilih kekasih atas muka bumi ini, maka aku akan pilih Abu Bakar. Tapi Allah telah memilih aku sebagai kekasihnya. Nabi puji tinggi sangat Abu Bakar ni. Puji tinggi sangat, sampai akan dikatakan bahawa kalaulah ditimbang iman Abu Bakar itu seorang itu ditimbang iman dia, maka kalau letak dekat timbangan, setengah daripada timbangan itu adalah Abu Bakar punya iman, setengah lagi itu adalah iman umat Muhammad keseluruhannya. Maksudnya kalau kita ni gabung satu umat Nabi Muhammad, timbang dengan iman Abu Bakar, sama level. Dahsyat tak dahsyatnya iman Abu Bakar. Dari sudut amalan mungkin kita kata dia punya pemerintahan sekejap, tak banyak yang dia boleh lakukan. Tapi kenapa dia boleh berada dalam status yang begitu tinggi? Sebab dia adalah orang yang pertama sanggup berkorban apa saja untuk Nabi SAW. Bila mana nak berhijrah, kita akan cerita macam-macam nanti. Abu Bakar adalah orang yang pertama yang sanggup untuk berkorban apa saja untuk Nabi SAW. Dan itulah yang menyebabkan keikhlasan dia, itulah yang menyebabkan iman dia sangat-sangat tinggi dan dia mendapat kedudukan yang begitu special. Jadi Abu Jahal satu hari dia pernah suruh Uqbah ibn Abi Mu'ayyid. Dia kata, Uqbah, Muhammad tengah duduk solat dekat Kaabah ni, kau tak nak buat sesuatu ke kat dia? Memang kepala otak dia orang ni memang kerja nak buat dajjal dekat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi bila dia tengok Nabi buat macam tengah solat, dia kata tu Muhammad tengah solat tu, kau tak nak buat sesuatu kat dia? So Uqbah pada waktu tu dia nampak ada dekat dengan tempat mereka duduk tu di Kaabah, ada unta yang nak kena sembelih lah. So bila unta tu nak kena sembelih, benda-benda yang dibuang oleh unta tu pun ada dekat situ. Dia punya tahi ke, dia punya apa sebagainya, ada dekat situ. Punya teruknya pemikiran Uqbah ni, punya jahat ni, sampai dia boleh terfikir untuk ambil semua sisa-sisa kotoran unta itu, dia boleh terfikir nak tahu kat Nabi SAW.
Dalam keadaan dia ukbah ni orang mulia, keturunan bukan orang mulia macam ni, keturunan itu keturunan mulia, keturunan orang besar-besar, golongan elit. Mana mahunya dia nak pegang benda-benda kotor tu. Tapi demi untuk menghinakan Nabi Muhammad, dia sanggup untuk angkat kotoran itu dengan tangan dia sendiri. Mungkin selama dia tak pernah pegang pun benda tu, tapi demi untuk dia menghinakan Nabi, dia sanggup angkat dengan tangan dia sendiri. Sedangkan dia orang yang orang elit, dia angkat kemudian dia campak dekat belakang Nabi SAW. Kekotoran yang kita biasa, manusia biasa pun tak boleh terfikir kalau benda tu datang kat kita. Apatah lagi kalau kita fikir benda itu berada di atas belakang Nabi SAW. Bila macam tu Nabi tak bangun daripada sujud, sebab benda itu terlampau banyak, yang diletakkan itu terlampau banyak. Dalam keadaan orang semua, tuan-tuan bayangkan, dalam riwayat tu dia kata fastadhakal qaum. Orang yang duk tengok keliling Kaabah itu gelak sakan bila tengok Nabi dihinakan sebegitu rupa. Diletakkan kotoran-kotoran najis di belakang Nabi, sampai gelak orang Quraisy. Kemudian bila Fatimah, anak Nabi SAW, dia tengok keadaan macam tu, dia terus berlari ke ayah dia sapu balik sebagainya. Kemudian Nabi bila bangun daripada sujud itu, Nabi pandang muka orang Quraisy seorang-seorang yang duk gelak tu. Nabi kata, Nabi angkat tangan, Nabi doakan dekat seorang-seorang, Allahumma alaika bi Abi Jahal, Allahumma alaika bi Uqbah ibn Abi Mu'in. Seorang-seorang Nabi sebut nama. Ya Allah, ya Tuhan kami, Kau timpakanlah sesuatu. Aku serahkan urusan mereka ini pada Engkau Allah Azza wa Jalla. 7 orang disebut. Riwayat ini diceritakan oleh Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud seorang sahabat yang dia ni tak ada keturunan yang ada nak backing dia. Dia level hamba lah. Dia tak hamba, tapi level dia tu level bawahan. Jadi pada waktu itu dia kata, aku tengok benda tu berlaku depan aku, tapi aku tak mampu untuk buat apa. Sebab aku tak ada orang yang nak backing aku, tak ada siapa yang nak tolong aku. So aku tengok Nabi macam tu. Bila aku tengok dia bangun, dia doakan seorang-seorang, 7 orang semuanya. Maksud dia kata, aku tak ingat berapa orang, tapi 7 orang, aku tak ingat namanya. Jadi 7 orang disebut nama. Macam mana Nabi boleh sebut sampai macam tu sekali? Sebab Nabi terlampau terseksa emosinya pada waktu itu, sampai Nabi doa, Nabi sebut nama 7 orang. Ibnu Mas'ud dia kata apa? Dia kata, yang aku pasti adalah 7 orang yang disebut oleh Nabi itu, mereka mati dalam keadaan sadis. Sadis ni dalam keadaan menyedihkan dalam peperangan Badar. Kerana apa? Kerana doa Nabi SAW. Waktu hari itu Khabbab itu Nabi doakan, Allah bantu, ya Allah ya Tuhan kami, bantulah Khabbab, unsur Khabbab. Akhirnya Ummu Anmar yang duk seksa Khabbab itu, macam tu keadaannya. Kali ini Nabi doa sekali lagi kepada 7 orang yang duk pedajal Nabi ni, sampai Nabi sebelum ni Nabi tak doa, tapi bila mana sampai keadaan yang begini, akhirnya Nabi angkat tangan, Nabi berdoa, Allah Azza wa Jalla kabulkan doa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka mati ke semua 7 itu dalam peperangan Badar. Tengok macam mana kesudahan orang yang menghina Nabi sallallahu alaihi wasallam. Zaman sekarang tuan-tuan, kita nak tengok orang hina Nabi dalam keadaan baling tahi dekat kubur Nabi, dalam keadaan tak, susah nak jumpa, tak sempat nak baling, kita akan tangkap dengan polis. Tapi ada penghinaan zaman sekarang yang kita panggil penghinaan secara ilmiah. Kita kata betul juga dia cakap kan. Kalau fikir 2 kali, jangan fikir 2 kali, fikir sekali je. Sebab kalau fikir 2 kali, memang kita akan kata betul juga dia cakap ni. Kan? Jadi orang-orang macam ni kita sepatutnya jaga. Oh, dia orang datangkan hujah 1, 2, 3, 4, 5 nak mengatakan bahawa oh, sunnah Nabi sekarang dah tak praktikal. Contohnya, oh, dakwah cara Nabi ni dah tak praktikal, kita kena cara baru. Oh, kita macam-macam dia cakap. Sedangkan sebenarnya ada unsur penghinaan pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kan? Contoh mereka buat filem sebagainya. Buat filem rupakan Nabi, buatkan satu elemen Nabi, walaupun dalam keadaan mungkin boleh jadi rate-nya 2/10 baik, tapi 8/10 tu sebenarnya tersembunyi satu perancangan strategik untuk menghina Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita kata, "Oi,
ada baiknya 2/10, 8/10 yang kita tak nampak itu adalah perancangan untuk menghinakan Nabi. Cumanya kita kalau dia duduk berusuh dekat kubur Nabi, memang kita marah lah. Tapi kalau dia orang buat cara macam tu, kita kata ilmiah tu, oh bolehlah buka apa, kita kata kita buka lah hati sikit untuk kita terima. So ini adalah unsur-unsur penghinaan Nabi SAW. Kita mungkin tak merasai hina secara fizikal, tapi hina secara ilmiah ini lagi teruk. Sebab itu dalam mazhab, ada setengah mazhab Malik, dia kata siapa yang menghina Nabi SAW, hukumannya itu dibunuh. Tapi kita tak adalah sampai macam tu, tahap macam tu sekali. Cumanya nak menggambarkan bahawa begitu dahsyat orang yang ukubah ataupun hukuman orang yang menghina Nabi SAW. Jadi ini serba sedikit tentang penghinaan yang dilakukan oleh orang Quraisy pada Nabi SAW. Bila kita tengok macam ni, kita tahu bahawa Nabi SAW dia tak melalui zaman yang mudah. Dia boleh doa pada Nabi, ya Allah ya Tuhanku. Dia boleh doa pada Allah, ya Allah ya Tuhanku, kau menangkanlah Islam, jadikanlah Islam negara agama yang tersebar ke seluruh tanah Arab. Jadi boleh saja Nabi doa macam tu, tak ada masalah. Hatta kalau Nabi berdoa supaya menang, malaikat sendiri turun, Allah hantar malaikat turun. Maksudnya Allah menangkan Nabi itu dalam keadaan yang bukan hukum yang betul. Secara logiknya, contohlah secara logiknya 70 lawan 300. Secara logiknya 70 tu akan kalah. Tapi 70 tu boleh menang disebabkan bantuan malaikat. Allah boleh saja buat macam tu untuk menangkan Nabi SAW. Allah boleh saja menangkan Nabi tanpa bantuan siapa-siapa pun. Allah boleh saja menangkan Nabi tanpa Nabi rasa penderitaan walau sedikit pun. Tapi Allah kadang-kadang dengan hikmah dia, Nabi sampai terpaksa kena macam tu. Sampai keadaan paling teruk Nabi punya hinanya dia orang punya amalan itu apabila dia orang campak kekotoran najis unta sat belakang Nabi. Yang mana orang biasa pun tak mampu buat benda macam tu. Kita paling teruklah kalau kita nak sebarkan Islam pun, kita kena tutup pintu je. Kita nak cakap sikit tentang Islam, nantilah esoklah dia tutup pintu. Itulah paling teruk pun kita kena. Tapi Nabi begitu teruk Nabi kena. Adakah sebab Allah SWT tak sayang Nabi, ataupun Allah nak biarkan Nabi? Para ulama dia tengok setiap penghinaan yang kena pada Nabi SAW, setiap penderitaan yang dirasai oleh Nabi SAW itu bersebab. Allah boleh saja untuk mempertahankan Nabi dengan malaikat. Siapa yang serang Nabi mati on the spot. Boleh saja Allah buat macam tu. Tapi ada hikmah. Mungkin kita boleh kata yang pertama, Allah nak ajar kita yang baca sirah Nabi ni, yang ini kita baca sirah Nabi, supaya kita hidup di dunia ni kita takkan lari daripada kesusahan. Apa-apa kesenangan yang kita nak, secara hukum alamnya, kalau kita nak sesuatu kesenangan, maka sebelum itu kita kena lalui kesukaran. Fa inna ma'al usri yusra. Dalam kesusahan itu pasti akan ada kesenangan. Maksudnya kalau kita nak sesuatu yang senang, bukan jalan itu jalan yang senang. Kalau jalan itu jalan yang senang, ada satu problem lah. Kita nak berjaya, kita tak akan lalu jalan yang senang. Kalau jalan itu senang, ada problem pada jalan yang kita lalu. Itu hukumnya. Sebab itu dalam Quran dia kata hasiban nas an yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Adakah engkau manusia, engkau sangka engkau boleh dibiarkan untuk berkata kami beriman dalam keadaan engkau tidak pernah diuji? Kita tengok setiap orang yang beriman, makin beriman dia, makin kuat ujian dia. Ada orang kata, ya aku ni dah buat semua benda yang Allah suruh, malah aku buat lebih lagi. Allah suruh buat sekian, aku buat sekian. Allah suruh bagi sedekah sekian, aku bagi lebih lagi. Tapi aku rasa ujian yang datang aku makin bertimpa-timpa, makin tak sikit, makin banyak. Sedangkan aku dah buat semua benda. Nak suruh aku buat macam ni, aku buat macam ni. Adakah sebab Allah SWT tak pandang semua amalan itu? Tak. Itu adalah ujian kepadanya. Sebab apa? Sebab memang jalan untuk penempuh kesenangan itu pasti melalui kesukaran. Itu dia punya syarat. Yang kedua, mungkin kita boleh kata bahawa kita tengok macam mana Nabi SAW. Setiap orang makin susah dia punya ujian, makin tinggi darjat dia. Sebab itu Nabi kata asyaddun nasu bala'an al-anbiya thumma al-anbiya.
paling dahsyat sekali orang yang kena ujian adalah Nabi. Sedangkan Nabi adalah orang yang paling tinggi ranking ni, dari kalangan manusia paling tinggi ranking Nabi. Tapi dialah yang paling dahsyat kena ujian. Kemudian yang seterusnya, summal amsal fal amsal. Kemudian makin turun. Lepas tu wali Allah, lepas tu para ulama dan sebagainya. Akhirnya orang biasa. So bila kita tengok orang tu, jenis dia ni buat mencuri pun mencuri, merompak, zina buat, nemarak buat. Tapi tengok hidup dia kaya raya, semua benda dia boleh buat. Seolah-olah dia macam raja dekat dunia, tak ada benda yang menimpa dia. Kita kata itu bukan tanda Allah Subhanahu Wa Taala sayang dekat dia, Allah tak bagi ujian. Tak, itu tanda Allah Subhanahu Wa Taala dah menyampah dengan dia. Sebab itu Allah kata biarkan dia apa je nak buat, akhirnya di hari akhirat dia akan rasa apa? Azab yang Allah Subhanahu Wa Taala. So setiap orang jangan rasa bila mana, oh aku dah buat semua yang Allah suruh, aku tak kena ujian kot. Kalau aku kena, kita sangka buruk pada Allah. Tak, bukan syarat untuk Allah nak bagi ujian tu kita mesti baik. So kita kata ujian itu akan meningkatkan ranking kita ataupun meningkatkan kita punya kedudukan di sisi Allah Azza wa Jalla. Jangan sangka buruk pada Allah Azza wa Jalla, itu paling penting. Dan yang ketiga, ujian-ujian ini bila mana kita tengok macam mana sahabat duk bantu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabat sendiri kena, macam-macam kena. So kita bila kita kena ujian sekarang, anak sakit, kerja kena pecat ke apa sebagainya. Bila kita kena ujian disebabkan kita mempertahankan something. Contohlah, ada orang ni dia memang kalau boleh dia nak pertahankan janggut dia, contohnya. Pertahankan janggut dia. Kalau bolehlah sebagai seorang Muslim, sebagai seorang yang baca hadis Nabi, dia tahu Nabi berjanggut. So dia kata aku nak, kalau boleh nak hidup dalam keadaan aku mati nanti janggut masih ada dekat muka aku. Ada seorang syekh, dia kena kanser. So bila nak kena kemo tu, doktor kata kena potong janggut ni. Kena ni lah, kena bersihkan bulu-bulu sebagainya. So dia kata aku rela mati daripada aku buang janggut aku. Jadi dari sudut kaedah syarak ni memang kena pertahankan nyawa dululah, hifzun nafs tu kan, sepatutnya. Tapi kita nak kata ada orang tu dia rela untuk buat apa saja asalkan dia tak buang sunnah Nabi daripada diri dia. So satu hari dia dapat kerja hotel. Bila kerja hotel ni memang nak kena handsome lah, nak kena jambu lah, apa benda semua. So orang tu kata kena buang janggut. Dia jumpa ustaz ni, dia kata ustaz macam mana saya nak buat? Saya kalau boleh saya nak mempertahankan janggut saya. Bukan janggut banyak pun, bukan lebat macam ni apa ustaz. So dia kata kalau boleh biar ada janggut dekat muka saya, sebab saya tak tahu bila saya mati, dan saya nak kalau saya mati dalam keadaan janggut itu ada dekat muka saya. Ustaz tu kata berhenti kerja kan, berhenti kerja. Orang itu dia ikut cakap ustaz tu, dia pun berhenti kerja. Dia berhenti kerja, dia cari kerja lain sebagainya. So lepas 2-3 tahun, lepas beberapa tahun lepas tu, ustaz tu jalan kat satu tempat. Jalan-jalan tiba-tiba ada orang horn. Ustaz tu tengok, wih, siapa pula horn ni? Kereta agak mewah lah. Kereta agak mewah. Tiba-tiba orang boleh buka tingkap, orang tu ajak masuk dalam kereta. Ustaz tu pun tak kenal, dia dah datang tu siapa tak. Akhirnya bila masuk, orang tu kata, Ustaz tak kenal saya. Saya dulu beberapa tahun dulu pernah jumpa ustaz, pernah tanya soalan ke ustaz, boleh tak saya buang janggut untuk kerja? Ustaz kata tak boleh, kena tukar, cari kerja lain, biar janggut tu. Kalau orang yang tak kuat iman, dia akan kata ustaz tak kena buang, bolehlah cakap macam tu. Ya saya yang nak kena buang ni. Saya ikut nasihat ustaz, dia kata. Saya ikut nasihat ustaz, saya berhenti kerja. Alhamdulillah Allah bukakan rezeki untuk saya. Akhirnya sekarang ini saya dah jadi Toki lah, dia berniaga sendiri sebagainya. Allah mudahkan, dia jadi orang besar. Sampai kan ustaz tu kata terkejut sebagainya. Masya Allah, Allah Subhanahu Wa Taala tu buka pintu rezeki dari bab yang lain. Sebab apa? Sebab dia mempertahankan salah satu daripada sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. So bila kita baca sejarah-sejarah yang mana sahabat ni sanggup pertahankan jiwa mereka walaupun diseksa hanya untuk pertahankan iman dalam hati. Kita ni bila kita kena seksa, bukan kena seksa pun, tak seksa pun, kena uji sikit, kita ada satu reference, satu
rujukan untuk kita baca, untuk kita contohi. Oh, sahabat buat begini. So akan jadi motivasi buat kita. Sebab tu kita mak ayah biasanya kita tak akan cuba, walaupun macam mana pun kita punya kehidupan sebelum ni, kita kata lepas dah jadi mak ayah ni, kita akan cuba jadi yang terbaik untuk anak. Kalau dulu kita jenis kuat mencarut, macam mana pun dah jadi mak ayah, kita kata kita akan cuba untuk tak mencarut depan anak. Sebab apa? Sebab kita tahu kalau kita buat macam tu, anak akan jadi satu contoh untuk kita. Orang kata ayah buat sebenarnya so susah. Jadi kita pun kata kita takkan buat depan anak, sebab kita nak kita jadi contoh kepada dia. So bila kita kena uji sekarang ni, kita ada sumber rujukan untuk kita rujuk, untuk kita dapatkan motivasi, naikkan semangat kita balik. Kalau sahabat pun boleh pertahankan iman dia begitu rupa, kita ni bukan kena seksa pun, hanya kena uji, sepatutnya kita juga boleh mempertahankan. Tapi kita tak nafikanlah iman sahabat lain, iman kita lain. Cuma kita ada benda untuk menaikkan motivasi dan semangat kita kalau kita diuji oleh Allah Azza wa Jalla. Jadi mungkin sampai situ saja kita punya kuliah pada pagi ini. Mudah-mudahan apa yang kita dengar, apa yang kita baca pada pagi ini menjadi satu timbangan amalan kita di hari akhirat insya-Allah taala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.